Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Penjara tolak Najib hadiri Dewan Rakyat. Jabatan Penjara menolak permohonan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak untuk menghadiri prosiding Dewan Rakyat minggu ini. Perkara itu disahkan peguamnya Tan Sri Muhammad Syafie Abdullah selepas prosiding perbicaraan penyelewengan dana 2.3 bilion saat One Malaysia Development Berhad 1MDB hari ini. Muhammad Syafie berkata, pejabat penjara menolak permohonan anak guamannya untuk hadir pada prosiding itu yang membuat pihaknya dibuat pihaknya pada 19 September lalu kepada Ketua Pengarah Jabatan Penjara. Mereka membalas permohonan itu dan tidak benarkan atas alasan keselamatan. Saya rasa sangat pelik kerana sebenarnya Parlimen lagi selamat daripada mahkamah kerana di mahkamah beliau terdedah pada orang awam. Oleh itu saya memohon ditolak. Maaf, oleh itu permohonan ditolak. Kami membuat rayuan kepada Menteri Dalam Negeri dan menulis surat kepada Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Azhar Azizah Harun. Jika esok pada jam 12.30 hari kami belum menerima sebarang jawapan, kami akan failkan semakan kehakiman untuk memperbetulkan kesilapan yang dibuat oleh penjara melalui keputusan itu, katanya. Muhammad Syafie berkata pihaknya bagaimanapun perlu mendapatkan kebenaran terlebih dahulu daripada mahkamah tinggi sebelum boleh memulakan semakan kehakiman. Sementara itu, Muhammad Syafie menegaskan Najib masih lagi seorang ahli parlimen dan sepatutnya diberikan hak untuk hadir kepada sidang parlimen yang turut akan mendengar pembentangan bajet 2023 Jumaat ini. Katanya, ahli parlimen pekan itu juga sepatutnya diberikan hak untuk berjumpa pembantu politik atau dibenarkan melawat kawasannya. Perkara kedua, kami akan memberitahu penjara bahwa sekurang-kurangnya 2 atau 3 kali seminggu sepatutnya pembantu politik boleh melawatnya untuk mendapatkan arahan mengenai apa yang perlu dilakukan supaya rakyat di kawasan itu mendapat perkhidmatannya. Kalau tidak, mereka tiada ahli parlimen yang berfungsi. Ketiga, ini mungkin lebih sukar untuk diuruskan tetapi tidak mustahil, yaitu sekali-sekala beliau selagi seorang ahli parlimen sepatutnya boleh diiring ke kawasannya untuk mendengar keluh kesah penduduk. Kemudian beliau boleh mewakilkan kerja kepada pembantunya bagi mendapatkan penyelesaian atau mungkin memberi bantuan. Terlebih dahulu yang dipertuan Dewan Rakyat Tan Sri Azhar Azizan Harun berkata, Najib yang sedang menjalani hukuman 12 tahun penjara ketika ini boleh menghadiri sidang Dewan Rakyat jika mendapat kebenaran daripada jabatan penjara. Azhar berkata beliau tidak mempunyai kuasa untuk memberi kebenaran untuk menghadirkan Najib di bawah jagaan kustodi jabatan penjara. Mengenai kehadiran yang berhormat pekan, ia bukan di bawah kuasa saya langsung. Jika beliau hadir, maka beliau tidak perlu meminta kebenaran saya untuk masuk ke Dewan Rakyat.